Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dalam perkara yang ke-8 Cara untuk kita meningkat dan merubah ahlak kita ini Iaitu <coughs> Kata pengarang kitab Rahimallahu ta'ala <tuh> wa nafa'ana bi'ulumi fidara'in amin Setiap orang yang ingin memiliki ahlak iaitu ala ahlak yang tertentu hendaklah dia melatih dirinya untuk memperoleh ahlak yang diingininya misalnya dia ingin menjadi orang yang penyantun maka hendaklah dia melatih dirinya dengan berulang-ulang sehingga jiwanya menjadi lebih baik dan lebih cenderung kepada yang dikehendakinya dan akhirnya menjadi kebiasaannya dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam innamal ilmu bitalum wal hilmu tahallum. Sesungguhnya ilmu pengetahuan itu dengan perantaraan belajar dan sifat malu itu dengan melatih diri bersifat malu. <coughs> Ada sini status dia daif. Ha, tapi boleh ambil untuk sebagai ransangan kita dalam memperbaiki ahlak. Maka tuan-tuan di mati Allah Subhanahu Wa Taala, Ha, perkara yang kelapan malam ini kita nak bincang tentang setiap orang yang memiliki ahlak yang ingin memiliki ahlak itu nilai-nilai baik ini pada dirinya hendaklah dia melatih dirinya untuk memperoleh ahlak yang diingininya. Ha, macam kita juga lah kehidupan kita harian ada keinginan-keinginan kita nak makan sebagai contoh. Ha, Maka tak akan menunggu je yang bulat tak akan datang bergolek, yang pipih tidak akan datang melayang. Dah makanan depan mulut, depan mata dah. Kalau tidak disuap, tak masuk ke mulut. Ya, maka adanya usaha dan ikhtiar untuk kita memiliki dan memperolehi sesuatu. Begitu juga lah dengan ahlak. Begitu juga dengan ah, ahlak. Kalau kita ingin memiliki nilai-nilai ahlak yang baik. Sebagai contoh kan kita setiap tahun seperti mana yang saya sebut yang paling lepas kita ada sambut Maulidur Rasul. ini Muharram dekat Abil dah. kan Muharram Safa, Rabiul Awal. Rabiul Awal masuk bulan bulan kelahiran Nabi SAW. Maka kalau kita ni sebagai umat Nabi Muhammad SAW yang padanya Nabi itu laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah dan yang ada pada diri Nabi itu terhadap diri kita ini adalah contoh teladan yang terbaik. Maka kalau kita nak ambilkan contoh teladan Nabi itu daripada sifat-sifat Nabi, ahlak-ahlak Nabi. Kalau kita ambil satu tahun satu contohnya. Kalau dah 20 tahun kita sambut Maudul Rasul, kita telah ada 20 sifat Nabi. Sifat yang baik, yang ada pada kita yang kita beramal dengannya. Sebagai contoh begitu. Maka apabila kita dapatkan nakkan satu contoh sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka kita kena melatih aa, diri kita, memaksa diri kita. <coughs> ha, mendidik diri kita, mentarbiah diri kita ini untuk memperolehi sifat ahlak tersebut, sifat ahlak yang baik. Ha, sebagai contoh, sifat ahlak yang ada dalam hadis ini sifat penyantun, berbudi pekerti ataupun berbudi bahasa. Ha, sekarang ni susah nak dapat orang yang berbudi bah bahasa. Sebab zaman moden ini anak-anak kita lahir dia berbahasa dengan handphone. <laughs> Jadi dia berbahasa dengan handphone ni. Handphone ni tuan-tuan kan. Ha, maka apabila dia berbahasa dengan handphone ni dia tak pandai nak berbual dengan orang ha, begitu keadaannya ha, dia tidak dapat memahami situasi orang sebab dia hanya berkomunikasi dengan satu alat <coughs> yang mana alat itu ha, tidak boleh berespon apa-apa pada dia maka apabila kita nak jadi orang yang berbudi bahasa salah satu daripada sifat-sifat baik Nabi sallallahu alaihi wasallam maka kita kena latih diri kita itu agar bercakap dengan cakap kata-kata yang baik kan berkata dengan kata-kata yang baik kan contoh bagi begitu kalau kita nak jadi sifat nabi sifat orang yang benar sidkun sifat yang wajib benar maka kita juga kena melatih diri kita agar sentiasa berkata dengan kata-kata yang benar berakhlak dengan kebenaran benda-benda yang benar maka kita kena latih tu. Ha, nak cakap orang contohkan tuan-tuan, orang yang biasa cakap bohong nak latih dia cakap baik susah. Macam mana saya pernah kaunseling dengan tuan-tuan kan. Ah ha, pelatih pelatih-pelatihkan pusat serenti tu penagih-penagih dadah tu kan. Dia memang suka kencing orang. Saya ni dulu tahu perataan kencing tu kat mana? Dalam pusat serenti. <laughs> ha, bukan sekarang ni, sekarang ni dah dah berwasap WhatsApp kan kena kencing, kena kencing, kena kencing kan. Tapi perkataan, perkataan kencing tu saya dapat belajar tu tahun 2007. Ha, ketika mula-mula saya lapor diri <coughs> dengan Jakim ni kena hantar dekat Kementerian Dalam Negeri. Ha, kena dalam negeri ni ha, dia ha, pusat serenti, penjara, kan, polis dan sebagainya. Tapi saya kena dekat pusat serenti. Berkawanlah dengan penagih dadah ni, kan. Ah, ha, jadi dia orang ni baru kat situ lah saya faham. Oh, kena kuat. Dia orang, dia orang ni kuat kencing. Rupanya kuat menipu, kuat membohong. Kan? Kuat kelentong. Ha, begitu. Ha, sampai saya punya komandan saya tu. Ha, saya dah cerita ke tuan-tuan kan. Ha, lapor diri. Ha, Ustaz, kerja kat sini. Kalau 10 pelatih-pelatih cakap, 11 jangan percaya. Ha, dia kata begitu. Saya ingat iya ke ni ke... Komandan aku ni gurau-gurau je kan. Ah ha, dah duduk 2 minggu, sebulan baru saya saya percaya. Oh betul rupanya. Ah ha, ni. Ah ha, itu dari situ dah tahu dah kena kencing dah. Dengan kita-kita pun kena kena kencing dengan dia. Membohong je, menipu. Orang-orang macam tu nak latih dia mengenal diri 8 bulan. Ha, lama kan? 8 bulan. Sebab dia dah terbiasa dengan perkara-perkara jahat. Biasa dengan perkara-perkara jahat. Nak ubah tu akan ha, kena ubah dia dulu tu biar dia mengenal diri dia siapa kan dan melatih dia untuk bertau bertaubat dan melatih mulut dia dengan zikrullah. Oh, lama tu. ah ha, lama. Sebab tu ada seorang pelatih anak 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 murid saya lah ke okay, anak murid lah. Saya ni ramai anak murid tuan-tuan kan. Ha, sekali masuk depan saya anak murid saya 450 orang. Tu maksima tu 450 orang. Kadang-kadang cecah 500 orang kan maksima tu dah tak boleh lebih pada tu dah ada salah seorang daripada mereka tu nah saya saya cakap saja je cakap gurau-gurau awak ni kalau tak nak cakap bohong kan awak kolom guli kolom guli dalam mulut awak tu letak bawah lidah kan jadi bila awak nak cakap je ada benda bawah lidah tak boleh nak cakap ha, jadi bila kena macam tu lama begitu esok hilanglah kata cakap-cakap nak suka nak, nak nak apa tu nak nak membohong orang ni kan ah ha, begitu tiba-tiba hamba -tiba, Allah ni dia lepas habis saja daripada latihan tu tuan-tuan keluar bebas dia buat betul-betul apa yang saya cakap ni selama mana dia buat 2 tahun 2 tahun dia letak guli tu guli yang kecil tu lah bukan guli yang besar ah guli besar begitulah mulut kita kan guli yang kecil tu guli dulu kita kecil-kecil ada warna warna-warni-warni warna, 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 kan ha dia letak bawah mulut dia tu selama 2 tahun kecuali dia nak solat, dia nak tidur begitu. Akhirnya berjaya melahirkan dia tu membuang segala sifat-sifat memang suka kelentung orang, takap kencang kan, sembang kencang tak ada dah. Hilang sifat-sifat tu dan jadikan dia sebagai uh, rakan, uh, rakan apa tu? Rakan uh, sebaya yang memberi motivasi nasihat kepada kawan-kawan dia yang lain. Nah, jadi begitu. Dua tahun Ya Allah, saya jumpa dia dia dah jadi terkenal. Jumpa dia dah jadi terkenal dah. Dah terkenal bukan apalah terkenal sebab usaha dia itu nak bantu kawan-kawan dia yang lain tu kan agar kembali ke pangkal jalan secara betul. Ah ha, begitu. Allahumma salli 'ala Muhammad. Ha ini contoh. Maka contoh ini kalau kita nakkan begitu, kita kena usaha etiar sebab kalau tuan-tuan to -tong tengok perkara yang ketujuh yang lepas kan kita mesti menentang segala perkara-perkara yang tak baik ini, ahlak-ahlak yang tak baik ini dan menggantikan dia dengan perkara yang baik. Ha, ini yang ke-8 ni adalah sinambungan dia. Ha, orang yang nak memiliki ahlak yang baik, maka dia kena melatih dirinya untuk memperoleh ahlak yang yang diingini ni itu cara betul. Ha, secara istimral, secara istiqah, Ha, tu Satu. Dalam usaha dia nak melatih diri dia tu, nak mendidik diri dia, nak membimbing diri dia, dia mesti belajar. Mesti belajar. Ada ilmu. Ha, Innamal ilmu bita'alum. Ilmu itu diperolehi dengan perantaraan dia adalah bela belajar. Dia tak boleh, ha, aku nak dia baik, aku nak usaha baik, usaha baik, baik. Tapi dia tak ada ilmu. Ha, begitu keadaannya. Maka dia kena ada ilmu. Ilmu yang membantu dia untuk untuk mengenal mana satu hak, mana satu batil. Mana satu baik, mana satu buruk. Mana satu pahala, mana satu do, dosa. Itu ilmu. Dua. Yang ketiga, dalam usaha dia nak memiliki alat yang baik ini, melatih diri dia itu, dia kena berkawan dengan orang-orang yang baik. Dia kena berkawan ha, dengan orang-orang yang baik. Bergaul dengan orang-orang yang berahlak baik dan mendengarkan nasihat-nasihat yang baik daripada mereka. Ini kalau kita benar-benar nak memperolehi diri kita ini memiliki ahlak dan memperbaiki ahlak kita agar terpamer dalam kehidupan kita ini ahlak yang bah, ahlak yang baik. Ha, begitu keadaan, keadaannya. Kan? Maka dia kena cara yang demikian itu kata pengarang kitab. Rahimahullah ta'ala. Dia harus dilakukan secara berulang-ulang kali sehingga hasilnya nyata dan jelas dan menjadi kebiasaan dalam hidup dia. Ahlak itu menjadi perhiasan kalau dia nak buat, dia tak perlu berfikir. Ah ha, sampai macam itu. Contohkan tuan-tuan, kita nak, maka, aa, nak makan, kita tidak akan makan dengan berjalan. Kita makan duduk. Maka makan duduk itu Otomatik itu di Itu baru ahlak tu sudah sebati Dalam di, diri kita Macam kita nak makan Bismillahirrahmanirrahim Macam otomatik Kita tak perlu fikir Nak makan ni apa aku nak buat eh Sekejap fikir ha, Contoh dia takkan jadi macam gitu ha, tapi mula-mula, memang seperti itu. Nak buat sesuatu, dia fikir, -ma baik ke buruk? Oh baik, ha, baik buat. Tapi sampai ahlak itu sampai membumi pada diri dia, mendasari pada diri dia, aa, seperti mana kita hari lah nak makan, aa, baca doa, Bismillahirrahmanirrahim. Otomatik. Itu, bila dengar itu, itu adalah ahlak yang baik. Kenapa Bismillah itu, nak makan Bismillah itu ahlak yang baik? Sebab Nabi buat. Dengan sebab Bismillahirrahmanirrahim itulah adas yang dekat, apa tu? Allahumma salli alaihi Muhammad ketika nabi uh, berhijrah berdakwah kat bumi Taif di saat orang lain semua baling nabi dengan batu tetapi ada ada orang yang bersimpati pada nabi suruh dia punya hamba pekerja dia itu bagi nabi uh, anggur setandan anggur itu ketika nabi nak makan anggur itu nabi ucapkan bismillahirrahmanirrahim maka adas yang dengar ni wahai tuan tuan mengucapkan sesuatu kalimah yang sangat baik itu dia Ha, daripada dakwah bismillah itu ada situ masuk masuk Islam. Ah ha, tentu begitu. Sebab itu bila kita makan bismillahirrahmanirrahim itu merupakan satu sunnah sunnah yang baik. Maka tak perlu lagi kita nak fikir aku nak minum ni aku nak buat apa eh? Oh kena baca bismillah. Tak, tak payah. Dia automatic. Ha, itu nama dia ahlak sudah sebati dalam diri dalam diri kita sebab itulah perkara-perkara tersebut, kata pengarang kitab, kena dilakukan secara berulang-ulang. Latihan yang berulang-ulang. Kerana itulah setiap orang ingin berahlak dengan suatu macam ahlak yang baik itu, dia harus ada latih, latihan. Kan? Begitu ke keadaannya. Ha. Pemain badminton kita tadi petang pun dah latih tiap hari pun kalah juga. Contoh kan. Ha, tu latih tiap hari tu. Kan? tu pukul, tu penjuru sana pukul. Tak beribu kali dia pukul tu nak jatuhkan bola tu dalam kotak. Contoh, itu latihan dia. Tapi main pun kah? kalah juga. Ha, nak buat macam mana dah takdir bagi Begitu. Ha, maka itu dia latihan. kan? Latihan nak dapatkan profesional tu kemahiran, kepakaran dia dalam bidang dia. Begitulah ah, ahlak kita ni. Tuan-tuan yang mati Allah SWT. Senyum. Contoh kan? Jumpa orang senyum. Sekarang ni bukan senang nak jumpa orang senyum tau. <laughs> Sekarang ni sebab ramai orang stres, ha, orang stres, maka muka seria je makan nak makan orang dia cara dia kan. Ha, maka senyum tu juga kenalah latih. Walau apa pun yang kita pakai, yang paling penting air muka kita. Walau apa pun yang kita pakai, yang paling penting adalah air air muka kita. Ha, maka sebab itu senyum itu pun bermanis wajah tu juga pun menjadi salah satu daripada sifat-sifat akhlak yang baik yang perlu kita latih. Pada diri padai kita ini. Baik arilah dia yang menanti Allah Subhanahuwataala. Maka apabila dia telah bersabar, ah satu lagi yang tadi saya sebut tadi kan, dia nak latih, nak latih itu dia kena ada ilmu. Bila kata nak latih kena ada ilmu tu, ah dia kena bersabar dengan latihan dia itu. Tak boleh aa, nak cepat, tergesa-gesa untuk memperolehi sesuatu yang hajat dia. Maka ahlak ini kena lama, kena didik dengan cara yang sabar, kan? Ha, sebab itulah <tuh> wastainu bis sabri wassalah. Mohonlah pertolongan ha, dengan sabar wastainu bis sabri dengan sabar dengan so solat. Ha, sebab itu solat kita itu selalu saya sebut dengan tuan-tuan Solat kita itu tak perlu tergesa-gesa semayang dengan sabar. Perlakuan berkeluar dalam solat, Rokoknya, aktidalnya, sujudnya, bacaan-bacaan dalam solatnya tak perlu tergesa-gesa. Sama ada kita semayang fardu, apa, sama ada kita semayang sunat, apatah lagi kalau kita semayang far fardu. Semayang dengan sabar. Sempurna bacaannya. Subhanallah Rabbiyal A'la wa bihamdi. Rabbi firli warhamni wajiburni. Itu bacaan sunat. bacaan sunat pun kita kena sempurna sebut. Ha, dalam semayang dan latih diri kita untuk bersabar Apatah lagi dalam nilai-nilai ahlak yang, bah, yang baik yang lain Dia kena sabar Orang perempuan yang biasa dedah aurat Nak suruh dia pakai tudung susah tau kan Sebab dia dah biasa free hair Tak pakai tudung ni biasa kan Kena angin tak panas tiba-tiba Nak berubah diri tu kena pakai tudung Tutup aurat bukan sekadar pakai tudung tapi tutup aurat contoh bukan mudah orang nak berubah berhijrah ni kan bukan mudah dia kena sabar didik diri dia itu untuk besar bersabar sabar ni pula kan sabar dalam melakukan ketaatan dia juga kena sabar dengan cemuhan orang-orang yang mencemuh dia sabar dalam orang-orang yang mencemuh mencemuh dia ni alah dia tu entah betul ke tidak tu nak taubat tu ke berpura-pura je contoh bagi begitu Aa, maka dia kena sah, sabar dalam mengadakan latihan-latihan untuk dia berubah beramal dengan alat-alat yang yang baik kerana kesabaran itu penting orang yang sakit akan dapat sembuh dengan meminum obat yang pahit apabila dia telah bersabar dan mengadakan latihan terus-menerus Akhirnya akan memberikan kesan juga di dalam jiwanya sehingga berbuat yang demikian itu menjadi kesenangan bagi-baginya. Ha, ini tuan-tuan, sekarang ni ha, ramai orang sakit yang dia hilang pertimbangan dengan Allah Subhanahuwataala. Dia sakit terutama orang yang sakit berulang-ulang, berulang-ulang. Ataupun orang yang sakit kronik, sakit yang membawa kepada maut sebagai contoh kanser ke dan sebagainya kan. Ha, ramai di kalangan masyarakat kita hari ini bila dia timpa macam itu kan dia hilang sangka baik dengan Allah. Ha, dia mula prejudis dengan Allah takdir Allah kepada kepada dia. Kenapa saya? Kenapa saya yang kena sakit ni? Sedangkan saya ni orang semayang. Sedangkan saya ni tak pernah buat dosa besar kenapa saya? kenapa saya? Bila banyak soal itu, itu tu syaitan tu lah. Syaitan menghasut dia tu kan. Akhirnya dia hilang sangka baik pada Allah. Pada Allah. ini bahaya bagi orang yang tipe pesakit. Kalau tidak dibantu kerohanian dia, bimbang dia hilang pertimbangan dengan takdir dan kadar kadar Allah ta'ala. Hadirin yang mati Allah ta'ala. Maka seterusnya tadi, selepas dia nak berubah, dia nak berubah, dia kena ada ilmu. Bila dia kena ilmu, dia kena sabar. Bila sabar tadi, selepas sabar tadi, dia kena bergaul dengan orang-orang yang berahlak baik. Orang-orang sekiling ni kawan-kawan dia, mesti kawan-kawan yang baik. Yang selalu memberi nasihat kepada dia. Yang selalu mengingatkan dia kepada Allah Subhanahu SWT. Ini kaedah dia. Ya. Ini kaedah. Maka kalau kita buat kita akan dapat lah kan? Aa, maka kalau kita nak berubah Tapi kita berkawan dengan kawan-kawan kan? Contoh ada kawan saya tu kan? Dia nak berubah daripada uh, perokok yang tegar Kepada meninggalkan rokok Alhamdulillah lah aa, Usul etian tu, tu bagus Dia boleh meninggalkan rokok tu Sikit-sikit-sikit latih juga kan Sikit-sikit-sikit Lama tinggal rokok tu Ha. Tapi masalah bagi dia, kawan-kawan dia semua perokok. Ha, tu masalahnya. Ha. Kan? Kawan-kawan dia semua perokok, Dia pergi kedai, ngeteh, kan? Kawan-kawan dia, alamat. Sebatang je pun, takkanlah taubat pun agak-agak lah. Kawan-kawan dia mengasut. Lepas tu, pergi mana-mana, kawan-kawan dia semua merokok. Akhirnya dia jumpa saya. Ustaz, saya tewas Ustaz sebab saya tak merokok tapi saya tak tahan dengan bau asap rokok kata. <laughs> ha gitu. Kan? Saya tak merokok, saya boleh bertahan, saya tak merokok. Tapi oleh kerana kawan-kawan ni merokok kan, dia akhirnya dia tewas dengan sebab bukan sebab dia merokok dengan asap rokok tu. Asap rokok. Akhirnya dia merokok semula. Ha ini. Jadi kita kalau nak nak uh, berubah dalam dalam bab ni tadi tuan-tuan kan. Okey. Kita dah latih diri kita dah. Dah latih dah dengan perkara-perkara baik, baik. Tinggalkan benda tu. Tapi kalau kita tidak ada ilmu. Ha, ilmu tu apa? Ilmu tu kata bahawa merokok tu mudarat. Ulama'-ulama' bersepakat mengatakan rokok tu haram. Oh haram. Mana yang aku buat ni dosa lah. Ha, dosa. Contoh begitu. Itu ilmu. Maka dengan ilmu tu dapat membezakan antara baik dan bu buruk. Kemudian dia kena sabar. Dia nak tinggalkan tu kan. Ha, orang ada saya jumpa itu orang kat hospital. Dia masuk hospital 4 hari. Tapi dia memerontak dalam tu. Dah doktor panggil kata dia ni isteria. <laughs> dia, dia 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 apa tu? Memerontak. Memerontak tu macam orang tak, tak tak tak, tentu halalah. Ha. Bila bagi ber tengok-tengok cakap-cakap semua tak makan apa semua. Dah doktor ingat dia ni kena gangguan. Macam orang kena hysteria. Ha. panggil saya. Ha, bila jumpa tu, dia bukan isteri ya tuan. Tak jumpa rokok empat hari dah. Allah <laughs> SWT ala Dia tak jumpa rokok dah empat hari. Jadi hidup dia ni tak tentu hara. Baring tak baring tak, tak tak sedap kan. Nak makan pun tak sedap apa semua kan. Tidur asyik terjaga apa semua. Empat hari tak dapat menaklah tu. Ya Allah dia macam orang tak tentu hara. Bila jumpa saya tu apa semua tanya-tanya kan. Uh, kita ni dah ada sikit ilmu tentang benda-benda macam itu. Kata, saya kata, tuan merokok ke? Saya kata. Ha. Eh, macam mana Ustaz tahu? Kata dia. Oh, semangat tau. Ha. Ya. Kata tuan, tuan nak rokok sebatang? Saya kata kan. Kalau saya boleh keluar ni Ustaz, saya nak keluar sekarang juga kata dia. Nak dapatkan sebatang rokok. Apa macam itu tuan tengok. Kan? Dia punya ceria tu. Padahal dia tak boleh keluar lagi pun. ha. <laughs> uh. Jadi akhirnya cakap dengan doktor Doktor dia ni penyakit dia tu Bukan apa sebenarnya Parah dia tu sebab dia tak jumpa rokok ha, Doktor tegas Tak nak rokok Saya kata kena bagi sebatang rokok pada dia Saya kata Sebab dia ni perokok tegar Temankan siapa-siapa keluar dari Tempat yang selamat Bagi dia melepaskan Doktor tengok macam mana perubahan dia ha, Macam orang macam tu tuan-tuan Ada orang yang betul-betul ha, Tapi oleh kerana dia minda dia tu Tidak Menyatakan bahawa dia nak tinggalkan rokok maka tak tak jadi apa-apalah. Ah ha, ni contoh tadi saya sebut dia nak tinggalkan rokok kan dia kena ada ilmu. Lepas tu dia kena sabar. Kan? Sabar nak tinggalkan ni kan baru-baru asap rokok dia dah dah tak tahan dah apatah lagi tengok orang merokok dan sebagainya. Ah ha, tu, yang ketiga dia kena bergaul dengan orang-orang yang tidak merokok. Oh, kau kon yang baik apa semua kan yang secara beri rangsangan pada pada dia ha, dengan azam dia untuk berubah jadi akhlak yang baik tadi ha, maka barulah berjaya dia bergaul dengan orang-orang berakhlak baik mendengarkan nasihat-nasihat yang baik kerana dengan nasihat-nasihat yang baik melihat orang-orang yang baik melihat perbuatan-perbuatan yang baik bergaul serta mendengar nasihat-nasihat orang yang baik dia sangat merangsang pada diri dia Kan? Contoh, tuan-tuan eh. Saya pernah tu, sebut dulu dengan tuan-tuan. Cuba kita kat rumah kita selalu sebut dengan isi dan anak-anak kita, kita ni ahli, ahli keluarga kita ahli, ahli keluarga kita, ahli syurga. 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 Anak ayah, anak syurga. Isteri, abang, isteri syurga. Isteri syurga. Kita uh, membesarkan syurga dalam hidup kita. Bagaimana perkataan syurga itu akan merangsang dalam hidup kita ini untuk kita beramal dengan amal ahli syur, syurga. Sahabat Nabi SAW, Abdullah bin Umar. Anak Sina Umar. Bila tanya pada dia, apa cita-cita dia? Dia kata, cita-cita aku nak jadi ahli syurga. Tak ada pada orang lain. Orang lain cita-cita nak jadi begini, nak jadi gini, kan. Nak dapat pingat emas, sukan olimpik. Itu cita-cita dia kan. Contoh. Tapi dia cita-cita dia nak jadi ahli, syur, ahli syurga. Bagaimana cita-cita dia itu menjadi ahli syurga merangsang seluruh kehidupan dia untuk beramal dengan ahli syurga. Ketika dia jadi gubernur kan ya, jadi pemerintah, jadi penguasa, maka oleh kerana cita-cita dia ahli syurga, maka ketika dia jadi gubernur, jadi penguasa, dia sekali-kali tidak akan melakukan kemungkaran-kemungkaran yang menyuruskan dia ke dalam kemurkaan Allah SWT. Dan dia akan jaga rakyat dia daripada rakyat dia tercebur dalam api neraka. Sebab cita-cita dia nak masuk syurga, dia mesti bawa sekali rakyat dia untuk masuk syurga. Macam kita lah. Kita tentuan kita keluarga, ketua keluarga. Kalau kata kita nak masuk syurga, kita mesti pimpin isi dan anak-anak kita untuk ahli syurga. Untuk beramal dengan amalan ahli syurga. Ahli syurga. Kita tidak akan membiarkan anak-anak kita dedahkan aurat. Kita tidak akan biarkan sekarang ni saya tengah cerita tentang Al-Quran. Ha, dalam tindakan awal saya, hari ini saya tindakan apa? Kenapa Israel tidak mengistiharkan kemenangan Kepada Hamas Hari ini, walaupun dia berjaya Membunuh ketua Politik Hamas Ismail Haniyah, Yang menjadi kesedihan bagi umat silam Seluruh dunia Kenapa Israel tak istiharkan menang Setelah dia berjaya membunuh Ismail, betul? Kan? Ha? Kenapa? Sebab dia tidak boleh mengalahkan Hamas tu. Dia boleh membunuh jiwa-jiwa dalam Hamas. Tapi dia tidak boleh mengalahkan ha Hamas itu. Kenapa tak boleh mengalahkan Hamas? Sebab setiap ahli Hamas itu penghafaz Al-Quran. Ismail Hania ah itu penghafaz Al-Quran. Orang yang genius. Kan? Kerana menghafaz Al-Quran. Mereka hidup dengan Al-Quran. Mereka berjuang dengan Al-Quran. Masakan boleh nak kalahkan orang-orang yang berdamping dengan Allah kalau Allah itu untuk ditewaskan? Tidak. Ah ha, ini hebat kan? Kita jauh. Baca Quran pun jarang. Yang lebih malang lagi tak pandai baca Quran. Sebab itu kita kata sebagai kita ketua keluarga, nak jadikan ahli kita ahli syurga, kita wajib memastikan seluruh ahli keluarga kita boleh membaca Al-Quran dengan baik. Ini kewajipan kita. Sebab Al-Quran itu adalah sunnah yang wajib. Sunnah. Ha, ini kan masuk Madinah Rasul. Saya, yang lepas-lepas saya, saya sebutkan tuan-tuan kan. Sunnah ada dua. Sunnah wajib, sunnah sunat. Yang kita berbuk-gebuk nak buat ni sunnah sunat. Tapi meninggalkan sunnah yang wajib. Menegakkan Al-Amru bil-Ma'ruf wa'l-Nayuhani Munkar itu sunnah yang wajib. Membaca Al-Quran sunnah yang wajib. Menegakkan hukum-hukum Allah di atas muka bumi ini sunnah yang wajib. Ha, maka pastikan dulu ahli keluarga kita tidak ada anak-anak kita yang tidak boleh baca Quran. Ini Ustaz Fauzi ni dia sekolah kan. Cuba survey Ustaz. Survey sekolah-sekolah budak-budak dah jadi enam ni. Bagi satu sebuah sebuah sekolah survey. Kalau dah jadi enam tu ada katakan ada empat puluh orang satu kelas. Survey dia masa akhir tahun berapa ramai daripada empat puluh orang tu yang boleh baca Quran dengan baik. Saya kena buka ni, buka kelas Al-Quran tapi kawan saya lah yang ajar dekat hospital untuk kaki anak-anak kaki tangan. Ada yang dah jadi lima, ada dah jadi enam. Masih lagi tak boleh baca Quran. Baca bukan baca Quran, baca ikhra' pun tak ada lagi. Bayangkan macam mana bila dia meringkat remaja tahap satu, tahap dua, tahap tiga. Kan? Dia dah besar nak ngadap balik ikhra' abatasa tu. Ha, lagi liat lah. Lagi li, lagi liat. Akhirnya mereka akan membesar dengan orang yang buta Al-Quran. Bila butuh Al-Quran, dia nak rujuk apa dalam hidup dia esok kalau dia jadi suami? Dia nak rujuk apa kalau dia butuh Al-Quran? Jadi masyarakat kita akan tu habis dah. Hancur, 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 hancur. Sebab meninggalkan Al-Quran. Ini satu perkara, perkara besar dalam hidup hidup kita. Itu ada masjid-masjid ha, dalam segamat ni. Ada karya-karya sebahagian daripada mereka. Ha, berbual dengan saya, Ustaz. Kita pagi-pagi ni ada halakah -hal Al-Quran. Maksudnya kita buatlah. Kita pagi -pagi, kan kita pagi-pagi kan kata dia. Alhamdulillah soft ramai orang datang sembang sepuluh ramai kata dia. Ha, tapi yang nak baca halaka Quran tu kata dia lima enam orang je tinggal. Yang lain semua balik. Saya kata kerja kot. Kerja apa Ustaz hari Sabtu. <laughs> ha, hari Jumaat kata dia kan. Kadang-kadang ada kuliah, ada kuliah subuh, ha, lainlah. Kalau tak ada kuliah. Ha, semayang subuh ramai tapi bila buat halaka Quran tak ramai. Ada lagi satu masalah time kelas. Kuliah-kuliah macam gini, kuliah maghrib biasa ramai tapi bila tentang kuliah uh, Al-Quran kan uh, kuliah Al-Quran bila ustaz-ustaz tu Ustaz pegang Quran seorang satu sumber satu yang tinggal tu tiga empat orang je lain semua pangkat balik ha uh, tak nak belajar Al-Quran -Qur, Al sebab apa ha ini satu masalah penyakit yang ada dalam masyarakat masyarakat kita pada pada hari ini tuan-tuan dan mati Allah Taala. maka sebab itu sama jugalah bila kata orang tu nak nak jadi baik nak belajar Al Quran contohnya kan berakhlak dengan baik dia kena Aa, kena melatih diri dia. Kena sabar. Baca Quran kena dia ilmu, kena sabar. Sabar lepas tu sabar dia kena hi, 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 jauhkan pergaulan dia dengan orang-orang yang hawa-hawa, ya, ha ni tak, tak ada. Dia kena berkawan dengan orang-orang yang memotivasi pada pada dia kan, bergaul dengan orang-orang yang bah, yang baik barulah dapat membentuk membina dia punya semangat dia cita-cita dia untuk memperoleh ahlak yang wah, ba yang baik. Hadirin nama ti Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan, maka kata pengarang kita rahimallahu taala, kerana dengan melihat orang yang baik dan perbu perbuatan yang baik bergaul dan mendengarkan nasihat-nasihat nasihat yang baik akan mempengaruhi orang yang bergaul dan terdoronglah mereka untuk mencontohi, meniru ahlak-ahlak yang baik. Ha, seperti mana disebut dalam pepatah perbuatan diambil daripada perbuatan. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Tirmizi dari Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu beliau telah mendengar Rasulullah SAW bersabda la tusahib illa mu'minan wa la ya'kul ta'amaka illa taqi. Jangan engkau berteman melainkan dengan orang yang beriman dan jangan memakan makananmu melainkan orang yang bertak, bertakwa. Maka orang yang bertakwa ni Kan? Ia akan makan daripada makanan-makanan yang halal dan tayyibah. Daripada makanan-makanan yang baik. Kan? Hari ini dekat luar sana macam-macam ada maka makanan. Makanan ha, bila kata kita tengok yang masak tu orang Islam, yang masak tu orang Melayu, ha, kita rasa makanan tu halal. Ha, tapi sumber tu kita tak tahu. Ha, masak ayam contoh kan ha, masak ayam ayam tu beli dekat pasar raya beli dekat pasar raya orang-orang yang bertakwa yang ada sifat-sifat uh, apa menjaga pemakanan dia ini kan dia tidak akan beli makan ayam tu dekat pasar raya sebab kuatir tak ha? tahu daripada datangnya ayam tersebut lebih baik dia beli ayam yang ada dijual di kedai-kedai yang disembelih dan sebagainya yang dijual oleh orang-orang kita orang-orang Islam ni. Paling tidak pun orang Islam kita ni kalau saya jual ayam, takkanlah saya nak ambil ayam ayam yang disembelih oleh orang bukan Islam sebagai contoh. paling tidak pun saya yang sembelih sebagai contoh beri begitu. Dan cara pemosesan dan sebagainya. maka tuan-tuan, dan -tuan, Rasulullah Maka kalau kita nak makan, kalau kita beli ayam daripada sumber yang tak tentu pasal Walaupun yang masak tu orang kita, tapi kita tak tahu sumber itu halal ke haram Sebab itu kalau nak makan, kena betul-betul makan daripada makanan yang halal dan taibah Sebab dia akan mempengaruhi daripada apa yang kita makan itu Akan mempengaruhi terhadap apa amalan-amalan yang kita akan akan buat Manusia selalu cepat akhirnya tuan-tuan. Manusia selalu cepat meniru orang yang dipergaulinya. Baik sifat maupun perbuatan.